Redha adalah keadaan hamba ke atas Allah Azza wa Jalla, di mana artinya dia tidak menolak atas takdir yang berlaku ke atasnya. Ada seorang sahabat, tuan-puan sekalian, dia terpaksa melalui beberapa pembedahan demi pembedahan sebab dia tidak boleh melahirkan anak. Ya, jadi ada prosedur-prosedur tu memerlukan dia melakukan beberapa kali pembedahan. Jadi tuan-puan sekalian, Ustaz tak ingat ini pembedahan kali yang keberapa, tapi ada salah satu daripada pembedahan tersebut yang kurang berjaya. Kenapa Ustaz kata kurang berjaya? Sebab pembedahan tu dia terkena pula kepada organ yang lain, ia menyebabkan dia koma. Okey, jadi berminggu-minggu, entah barangkali mungkin berbulan dia koma. Tuan-puan sekalian, macam mana keluarga dia, suami dia, kawan-kawan dia datang ziarah dia, ya. Pihak doktor juga buat macam-macam juga, ya, untuk mengatasi masalah itu, tapi tetap koma juga. Tak meninggal dunia dan tidak juga sedang, ya, dalam keadaan koma. Ini cerita hamba Allah tu tuan-puan sekalian selepas dia sedar, selepas dia baik. Dia kata ada seseorang datang bisikkan kepada dia, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Daripada kalangan kaum kerabat dia, bukan malaikat ya, kaum kerabat dia. Yang datang bisikkan dekat dia, dia kata memang jelas hampir benda lain dia tak dengar pun. Sebab dia ketika dalam keadaan koma, dia kata hati dia masih hidup. Hati dia masih maknanya macam mempertikaikan apa yang berlaku kepada aku. Apa susah sangat aku nak dapat anak. Apa pasal aku kena lalui satu demi satu sampai aku dah jadi terkurung dalam keadaan macam ni. Apa lagi yang aku nak lalui ni ya Allah? Apa lagi lepas ni? Kenapa suami aku tak boleh redha macam ni? Kenapa? Macam-macam. Hati dia masih berbicara walaupun dia koma. Dan dia kata tiba-tiba yang datang dia dengar masa dia koma tu apa dia? Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Salah seorang, saya tak tahu siapa, dia ada sebut tapi saya tak ingat, salah seorang saudara mara dia. Kenapa tuan-puan? Sebab kaum keluarga ni juga pergi jumpa dengan seorang tuan guru, tanya, bagi tahu keadaan, dia dah lama koma, macam-macam usaha dah dibuat, tolong bantu kami, tolong doakan kami. Salah satu daripada jalan yang tuan guru tu sebut, bisikkan di telinga dia supaya dia benar-benar redha dengan Allah. Apa yang berlaku dekat dia. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Sebab tuan-puan, ini kita cakap daripada pengalaman kita masing-masing juga ya. Kadang-kadang sebenarnya satu-satu masalah atau keadaan tu Allah nak angkat tu kan sangat mudah kan. Tapi nak diangkat ketika mana? Ketika mana redha sudah sampai dalam hati kita. Nak tunggu sampai buah redha tu datang. Selagi mana buah redha tak tertanam tuan-puan, ya Allah, lintang pukang kita. Setuju atau tidak? Dia redha ni tuan-puan, dia ada proses dia. Ya, macam tadi saya sebut, pertama proses dia apa dia? Ma'rifatullah, mengenal Allah. Bila kita kenal baru kita boleh redha, senang nak redha. Ya. Yang kedua apa dia? Mahabbah. Kecintaan kepada Allah, rasa kasih pada Allah, nanti senang redha. Dan kedua-dua itu diterjemahkan dengan apa dia? Ketaatan kita kepada Allah, nanti senang redha. Kita tengok dulu apa ta'arif redha. Boleh? Ini kita pergi kepada perkara yang paling basic tapi sangat signifikan. Dalam apa-apa bab pun definisi itu sangat penting. Kalau kita tak faham dan terlepas pandang soal definisi, kadang-kadang kita akan salah faham keseluruhan konsep tentang itu. Jadi mari kita lihat apa maksud redha. Kata Ar-Raghib, redha adalah
keadaan hamba ke atas Allah Azza wa Jalla, di mana artinya dia tidak menolak atas takdir yang berlaku ke atasnya, manakala keredaan Allah ke atas hamba adalah lantaran dia melakukan apa yang diperintahkan kepadanya dan meninggalkan apa yang dilarang olehnya. Dalam kata lain, redha dikatakan sebagai puas hati dengan Allah. Tak apalah yang panjang-panjang tu, ambil yang ujung tu. Redha tu apa? Puas hati. Sebab tu tuan-puan, kalau kita bercakap dengan seseorang ataupun kita sendiri yang bercakap, kadang-kadang bila tengok pada intonasi dan corak kita bercakap perkataan redha, dia semacam menggambarkan yang kita tak pasti ataupun kita tidak memahami bahawa redha itu adalah puas hati. Contoh, kadang-kadang orang tanya kita kan, ya, lepas tu kita jawab, yelah, nak buat macam mana, redha je lah. Nampak kan tuan-puan? Itu kenapa pula puas hati tapi bunyi cakap tu macam apa, melorot dia bunyi dia kan, ya. Yelah, nak buat macam mana ustazah, redha. Itu bukan puas hati. Itu macam terpaksa kan? Puas hati macam mana? Puas hati. Ya Allah, aku benar-benar redha, ya Allah. Kenapa? Sebab puas hati. Ini datang daripada Allah yang maha baik. Datang dalam keadaan yang terbaik. Datang membawa mesej yang baik. Tujuan yang terbaik. Menghasilkan impak yang terbaik. Kalau habis semuanya terbaik, tuan-puan, nak kata macam mana bila kita sebut tentang redha? Raditu billahi rabba. Saya puas hati. Saya redha. Saya seronok. Maknanya dalam redha tu ada kegembiraan. Dalam redha itu ada keceriaan. Dalam redha ada kesejahteraan. Dalam redha ada kebahagiaan. Dalam redha ada kelapangan. Bukan redha yang versi pertama tadi. Redha je lah. Itu dalam redha ada apa? Kesakitan, keperitan, kesempitan, kepedihan, keterpaksaan. Kan lain begini tu. Jauh tuan-puan. Bila kita faham maksud redha apa dia, kamu rasa puas hati dengan Allah. No comment. Tak ada benda nak komen. Tak ada benda nak pertikaikan. Kenapa? Siapa Allah yang kita nak pertikaikan? Siapa Allah yang kita nak pertikaikan? Muslimin muslimat sekalian. Sebab itu doa, ya. Ni ustazah mengulang balik semula ni dengan harapan yang ustazah cakap ni tuan-puan sekalian, supaya benar-benar diambil dan jadi amalan. Sebab doa yang akan ustazah baca ni, doa ni kalau baca memang puas hati sangat. Puas hati. Doa menyandarkan seluruh kebaikan pada Allah. Doa menunjukkan kita sangat yakin bahawa seluruh daripada Allah itu adalah baik. Ya, sandar semua. Sebab itu doa ini disebut sebagai doa jawami'ul kalim. Doa yang kompres, semua ada kat dalam tu. Ya, semua ada. Jangan tinggal tuan-puan. Cuba kita istiqamah, tak tinggal. Sibuk macam mana pun jangan tinggal. Jangan tinggal. Itu kita kena mujahadah. Kita ambil cabaran nak istiqamah ni. Semalam ustazah ada syuting tuan-puan sekalian. Ya, syuting malam tadi. Lepas solat maghrib tu, kita kan bila kita nak on air tu, ya, bergegas-gegas sikit kan, ya. Lepas solat maghrib dekat sanalah, dekat musalla dekat studio tu, solat maghrib. Okey, orang dah menunggu kan, ya, nak itulah macam-macam lah. Tapi kita baru je cakap dengan diri kita kan, nak capa diri kita. Kita berazam, istiqamah lah. Kadang-kadang banyak benda kita tahu tapi tak istiqamah, tak jadi apa. Sekejap je. Jadi cuba juga tuan-puan supaya baca doa ni. Ini saya bagi contoh sibuk tadilah, ya. Semua masing-masing pun ada kesibukan masing-masing. Allahumma inni as'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Siapa yang hafal angkat tangan?
Sebelum saya baca sampai habis. Yang hafal angkat tangan. Okey, alhamdulillah. Hafal sampai Allahumma ja'al kulla qada'in qadaitahu li khaira. Sampai situ ya. Siapa lagi yang hafal? Cuba angkat tangan. Okey, tuan-puan, saya bacakan doa dia. Tolong tuan-puan, hafalkan doa ni. Amalkan doa ni. Rasa puas sangat menyebut doa ni. Puas hati dengan Allah. Kita akan terasa seluruh hidup kita ini dalam perjalanan takdir yang amat baik yang Allah tentukan. Allah Maha mengetahui segala-galanya. Doanya ialah Allahumma inni as'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimtu minhu wa ma lam a'lam wa a'udzu bika minasy syarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimtu minhu wa ma lam a'lam. Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka bihi 'abduka wa nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa a'udzu bika mimma ista'adha minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka al-jannah wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal wa a'udzu bika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal. Allahumma ij'al kulla qada'in qadaitahu li khaira. Itu doa dia. Baca tuan-puan, amalkan, hafalkan. Ya Allah, aku mohon segala kebaikan yang lambat ataupun yang cepat, yang aku tahu atau yang aku tidak tahu. Ya Allah, aku berlindung daripada segala keburukan yang cepat ataupun yang lambat, yang aku tahu atau yang aku tidak tahu. Ya Allah, aku mohon segala kebaikan yang dipohon oleh Nabi-Mu. Ya Allah, aku berlindung daripada segala kejahatan yang Nabi-Mu berlindung daripadanya. Ya Allah, aku mohon syurga dan segala perkataan dan perbuatan yang mendekatkan aku kepada syurga. Ya Allah, aku berlindung daripada neraka dan berlindung daripada segala perkataan dan perbuatan yang mendekatkan aku kepada neraka. Allahumma ja'al, ya Allah, jadikanlah kulla qada'in, setiap ketentuan, qadaitahu li, yang engkau tetapkan kepada aku, khaira, baik-baik belaka. Itu doa puas hati baca tuan-puan. Puas hati. Jadi apa pun yang berlaku pada hidup kita tuan-puan sekalian, Allahu Akbar, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Muka kita pun muka gembira, muka bahagia, hati kita lapang, hati kita tenteram. Kenapa? Sebab kita puas hati. Semua ni dari Allah. Dan kita pun berdoa tadi tuan-puan kan, ya Allahumma ja'al kulla qada'in qadaitahu li khaira. Ya Allah, jadikan semua benda ke aku, ketentuanmu pada aku, baik-baik belaka. Kalau datang tuan-puan rasa macam pedih, rasa macam tak puas hati, rasa macam sakit, ingat balik doa tadi. Tak, semuanya baik belaka. Bagaimana kita nak mengambil hikmahnya? Bagaimana kita nak menguruskan, mengelolakan pengajaran-pengajaran yang syarat pada setiap ketentuan Allah? Di situ yang kita kena faham. Semua benda yang Allah datangkan kepada kita, tentukan kepada kita, insya-Allah baik-baik belaka. Ustazah harap tuan-puan letak dalam fikiran masing-masing, letak dalam hati masing-masing. Sebab proses hidup yang kita lalui ini, sentiasa berkait dengan nilai 4 ni. Jadi kalau letak dalam buku nanti terlupa. Tapi kalau letak dalam hati, insya-Allah kita ingat. Okey, sepanjang hari itu kita akan datang balik ya, memberikan ingatan kepada kita insya-Allah. Pertama, dengan Allah tuan-puan sekalian,
Ujian-ujian yang Allah datangkan dalam hidup kita, ketentuan Allah kepada kita. Pertama, ada manusia berada pada tahap zuhuru syakwa. Zuhuru syakwa adalah masih lagi tidak berhenti mengeluh. Itu nak sampai ke tahap redha tu kan. Dia proses tu kena lalui tuan-puan. Apa dia? Ada orang masih pada tahap yang pertama, zuhurun syakwa, iaitu masih terzahir lagi keluhan, rungutan dekat mulut dia, dekat hati dia. Kenapa saya kata dekat hati? Sebab mulut tu pun umpama cedok apa yang ada kat dalam hati. Mulut ni macam senduk je. Apa yang ada kat dalam hati itulah yang dia cedok keluar. Kalau dalam hati ni baik, pencedok akan cedok sesuatu yang akan keluar yang baik juga. Kalau yang dalam hati ni buruk, lisan tu cedok, keluar yang buruk juga. Jadi yang pertama tuan-puan adalah tahap zuhurun syakwa, mengeluh. Kalau nak sampai kepada tahap redha, kita kena tengok kita kat mana. Kalau masih mengeluh, merungut, maka jauh lagi lah nak sampai kepada maqam redha. Muslimin muslimat sekalian, kalau ikutkan doa, amalan, zikir yang kita sudah tahu, yang kita sudah belajar, yang kita sudah diberitahu, terlalu banyak. Betul tak betul tuan-puan? Banyak sangat. Kalau nak beramal dengan yang kita dah tahu tu pun, ya Allah, tak sempat nak merungut, tak sempat nak cakap benda tak elok, tak sempat nak mengumpat, tak sempat nak bergosip. Sebab apa? Terlampau banyak nak dibaca, terlampau banyak nak diamal. Tadi tu tuan-puan, doa yang saya baca tadi, doa Jawami'ul Kalim, itu pun belum sempat baca lagi hari ni. Tadi cuma amin dia yang saya bacakan, ya. Bacaan-bacaan ini tuan-puan sekalian, zikir-zikir ini, ingatan kita kepada Allah ini adalah kekuatan yang nak meruntuhkan rungutan-rungutan tadi. Ya, jadi sifat banyak merungut ni, ini jauh daripada maqam redha. Ya, banyak apa lagi perkataan merungut? Mengeluh, ya, mengeluh. Jadi gantikan muslimin muslimat dengan zikir-zikir yang sangat banyak. Ya, sangat banyak. Itu belum lagi kita cakap pasal al-ma'thurat, ya, pasal ayat-ayat manzil lagi. Belum lagi baca Quran. Ya, kalau orang rajin baca Quran, banyak baca Quran tuan-puan, lagilah. Muslimin muslimat, penghafaz-penghafaz Quran yang betul-betul jaga Quran dia, kalau kita tengok rutin dia tuan-puan sekalian, sehari menjadi kebiasaan untuk baca 5 juzuk. Itu orang yang hafaz Quran, nak ingat betul-betul komitmen dia. Ya, macam perjanjian dia dengan Quran tu, 5 juzuk. Masya Allah. Sayang sungguh Allah kepada orang-orang yang menghafaz Quran dan menjaga Quran. Sebab tuan-puan tengok macam mana barakahnya hidup orang yang menghafaz Quran, macam mana kayanya orang yang hafaz Quran. Tidak dikatakan alif lam mim itu satu huruf, sebaliknya alif itu satu, lam itu satu, mim itu satu. Satu huruf tu pula digandakan 10 kebajikan. Lihatlah orang-orang yang hafaz Quran yang baca sehari 5 juzuk. Orang yang hafaz Quran yang nak mengingat satu-satu ayat diulang tak kurang daripada 40 kali. Lihat macam mana suburnya kebajikan, pahala, keberkatan, ya, Allah berikan kepada mereka. Muslimin muslimat, kita nak pergi satu step lagi, kita nak tinggalkan step yang pertama tadi. Boleh insya-Allah nak sampai maqam redha. Apa dia? Cukup ucap bye-bye kepada maqam zuhurun syakwa. Tidak mau mengeluh, tak nak bersungut, merungut, tak nak, ya, macam-macam tak nak. Sebab apa? Ada banyak benda baik kita nak sebut. Ada banyak sangat benda baik yang kita nak sebut, yang kita dah pun belajar tapi kita belum sebut. Gantikan dengan semua keluhan. Kadang-kadang yang selalu kita mengeluh pasal apa? Pasal keluarga, pasal anak-anak. Terlalu banyak yang kita boleh gantikan. Ya, ada je rasa geram, rasa tak sedap, rasa nak mengeluh, cepat-cepat, ya, istighfar. Cepat-cepat baca doa, Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Gantikan keluhan. Baik, masuk yang kedua.
Ini saya cakap tadi nak cakap laju-laju sikit kan ya. Yang kedua adalah maqam sabar. Yang kedua adalah maqam sabar. Jadi bila tidak ada keluhan muslimin muslimat sekalian, kita menahan, tahan. Ada rasa pedih, ada rasa sakit, datang lintasan-lintasan ujian tu dalam hati kita, tapi kita nak dapatkan ganjaran yang besar, nak dapat pandangan Allah dengan kita melazimkan sifat sabar. Ini nak tengok maqam dia. Yang ketiga tuan-puan sekalian, masuk kepada maqam redha. Bila dah sabar, nanti akan jadi puas hati, akan ringan. Satu-satu ujian tu akan rasa ringan. So kita boleh redha. Raditu billah. Dah redha. Baru masuk maqam redha. Pergi naik lagi satu yang lebih tinggi, apa dia? Maqam syukur. Jadi bila dah puas hati sangat dengan Allah, semuanya terbaik belaka, semuanya hebat-hebat belaka, maka kita akan rasa amat lemah untuk mensyukuri segala-galanya itu. Yang itu ya Allah, ya Tuhan ya. Sebenarnya ada satu macam keperitan dalam hati orang yang bersyukur, sebab dia akan rasa terlalu lemah untuk mensyukuri nikmat-nikmat tersebut, terlampau lemah. Tapi terasa ya Allah, nikmat Allah terlampau banyak. Jadi dah berubah. Daripada keadaan tu terasa pahit, terasa sakit, sekarang berubah menjadi apa? Menjadi nikmat yang nak disyukuri. Itu ingat dalam kepala. Zuhurun syakwa, sabar, redha, syukur. Kita nak mendaki ke tahap mana?